buka gedung. Nah. Ih, bayo sikit li aku langgar udang. Sikit li na patok. Eh, na mata. Masuk. Masuk mungkin. Keluar memasuki rumah. Alat keselamatan. Dijamin halal. Kalau tidak apa-apa. Gila dia. Kena mata terus. Push. Push. Mati lah kita. Nah kan. Baru ketuk. Jadi rocky terus. Penak. Nah, masih hidup lagi. Nah, bagi dah balas kesian. Sikit dia aku langgar lah, Pauli. Lagi, jangan balas kesian. Mantap. Wih. Gila betul. Oi. Mati dah. Oke, okay, sebaik mati. Enggak bayar betul. Para keselamatan. Menggunakan RK. Masuk. Ular tudung. Guys, all room. Aduh. Nah. Oh. So. Eh. Tu apa yang masih? Siapa pegang? Pertama kali. Wih, gerak. Gerak. Jaga. Hahaha. Okay. Elastik ko. Lempar. Ma, ini kali lah kau.